KPM。TV, Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua calon STPM 2021... ...yang sedang menonton di rumah sekarang. Apa khabar? Seperti biasa, anda sedang menonton sukses STPM 2021... ...bersama saya Syamira Nazir. Di mana pada hari ini, kita akan belajar sebuah mata pelajaran... ...yang cukup dekat dengan jiwa saya... ...sebagai salah seorang graduan jurusan perniagaan. Kerana kita akan belajar pengajian perniagaan... ...dan kita akan fokuskan kepada kertas tiga. Siapakah guru berpengalaman yang akan kongsikan ilmu beliau kepada anda semua. Nak tahu siapa? Ayuh kita saksikan Profil Guru. Di studio pada hari ini kita ada seorang guru Cemelang pengajar perniagaan Cikgu Azmatun. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Mira, wah wow, manis ni Cikgu hari ini. Baik Cikgu, hari ini kita akan belajar mata pelajaran pengajian perniagaan untuk kelas 3, betul Cikgu? Betul Mira. Hmm. Hmm. Untuk semester ketiga. Untuk semester ketiga? Yeah. Ha, pastinya pelajar di rumah sana pun turut serta orang kata tak sabar dan teruja untuk mengetahui bagaimana teknik dan juga cara untuk mereka peroleh markah yang maksima. Jadi silakan Cikgu. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua pelajar calon-calon STPM 2021. Hari ini bersama dengan Cikgu... Okey, di studio hari ini Cikgu ditemani oleh uh, kita punya pengacara yang cantik manis Mira. Okey, akan bersama Cikgu, menemani Cikgu bersama-sama semua pelajar di rumah sana yang menyaksikan program Sukses STPM 2021. Jadi tanpa membuang masa lagi hari ini Cikgu mm -hmm. nak mengajar bagaimana pelajar-pelajar untuk mendapat uh, keputusan ataupun mendapat markah yang maksimum untuk Um, kertas Pengajian Perniagaan Semesta ke-3. Mm -hmm. Jadi, sebelum kita me me pergi kepada uh, slot yang uh, seterusnya, mm -hmm. okay, cikgu nak mengajar bagaimana menggunakan kaedah ILU. Uh, juga, nanti cikgu nak ajar bagaimana nak mengajar tentang uh, teknik okay, SPBJ dan juga FHS. C dalam menjawab pengajian perniagaan. Okey, jadi sebelum itu kita lihat dulu apa yang kita telah pelajari dalam semester ke-3. Kita ada empat subtopik yang kita perlu kuasai dalam semester ketiga iaitu kita belajar tajuk keusahawanan 30 waktu. Kita juga belajar rancangan perniagaan 32 waktu. Okay, dan topik ketiga kita kuasai perniagaan antarabangsa dan yang keempat kita belajar etika perniagaan dan tanggungjawab sosial kita kuasai dan kita belajar dalam kelas sebanyak 20 waktu hmm. jadi ini adalah topik-topik yang kita telah pelajari sebenarnya dalam semester ke 3. Jadi hari ini kita nak fokus kepada bagaimana kita nak menjawab persoalan perperiksaan. Jadi untuk format aa, kertas soalan pengajian perniagaan ini kita ada dua aa, bahagian iaitu bahagian A dan bahagian B. Di mana bahagian A mempunyai soalan esei struktur. Hmm. Aa, di mana kalau pelajar-pelajar boleh lihat di skrin adalah 50 markah daripada bahagian A. Dan dalam bahagian A ada 10 AC struktur. Dan bahagian B kita ada dua bahagian soalan iaitu kita ada soalan nombor 11 dan juga soalan nombor 12. Dan tiga belas di mana pelajar-pelajar perlu menjawab salah satu. Sama ada soalan dua belas ataupun soalan 13. Mm -hmm. Ah cikgu saya ada satu ya, soalan Mira. nak tanya cikgu. Mm. Uh, disebabkan ada dua bahagian, bahagian A dan juga bahagian B, mm -hmm. bagaimana yang pelajar perlu beri penekanan cikgu? Ha sebenarnya pelajar, terima kasih Mira untuk soalan tu tadi. Okey, sebenarnya dua-dua bahagian sangat penting. Kerana mm. kalau pelajar tidak menjawab salah satu bahagian soalan bermakna pelajar kurang markah di mana bahagian A kita 50 markah diperuntukkan dan bahagian B, 50 markah. Jadi keseluruhan markah adalah 100 markah. Hmm. Bermakna kalau pelajar tidak menjawab salah satu bahagian, jadi pelajar dah dapat kurang markah kan? Hmm. Betul tak? Hmm. Betul. Jadi kedua-dua bahagian sangat penting, penting untuk kita kuasai. Hmm. Baik. Okey. Jadi ini adalah tips masa menjawab. Kita ada 1 jam 45 minit saja untuk kertas kita ni. Aa, kita tak punya banyak masa. Jadi kita peruntukkan 30 minit setiap satu bahagian soalan untuk um, soalan AC nombor 1 kita peruntukkan 30 minit untuk Uh, soalan kajian kes Kita peruntukkan 30 minit Dan untuk soalan Pilihan sama ada 12 atau 13 30 minit je masa kita ada Untuk menjawab mm -hmm. soalan ini Dan 15 minit lagi Kita peruntukkan untuk Kita membuat perancangan Untuk menjawab sama ada kita Menggariskan kata-kata tugas soalan Kata kunci soalan Mengeluarkan fakta-fakta okay, Conteng dulu kertas soalan uh, kita punya kertas soalan tu keluarkan semua fakta-fakta yang ada dan kita barulah memulakan menulis jawapan kita okey boleh pelajar setakat ini? Boleh cikgu. Ya. Baiklah cikgu. cukup jelas penjelasan cikgu tentang cara ataupun format kertas peperiksaan pengajian perniagaan untuk kertas tiga ini dan juga cara strategi untuk mendapatkan markah yang maksimum. Kalau macam tu kita berhenti berhati seketika kepada semua pelajar STPM di luar sana. Jangan ke mana-mana kita kembali selepas ini hanya di sukses STPM 2021. Didik TV KPM KTV, KPM. Baik, kembali kita dalam sukses STPM 2021 masih lagi dalam mata pelajaran kita iaitu pengajian perniagaan kertas 3. Dan pada segmen kali ini, Cikgu Azmatun akan memberi penekanan pula bagi kaedah ILU dan juga cara menjawab tiga tahap soalan rendah, sederhana dan juga tinggi. Baiklah, Cikgu Azmatun, apa yang dimasukkan dengan kaedah ILU ni, Cikgu? Ha, ah, Mira. Okey, sebenarnya teknik bagi ingat fakta ini menggunakan kaedah I love you atau oh, I love oh, you. I love you. Okey. Okay. Jadi sebenarnya teknik ini sebenarnya uh, digunakan uh, untuk uh, memudahkan pelajar bagaimana uh, cara belajar mengingati fakta. Mm -hmm. Jadi uh, tanpa membuang masa lagi cikgu nak, nak uh, terangkan uh, bagaimana penggunaan kaedah I L I L U ataupun I love you ni untuk pelajar belajar <laughs> boleh guna dalam a um, pelajar-pelajar belajar untuk mendapatkan skor dalam subjek pengajian perniagaan. Jadi, i itu adalah bagaimana teknik mengingat iaitu ingat sukatan mata pelajaran. Nah, sebelum kita pergi kepada membuat latihan, ujian dan sebagainya, kita kena tahu apakah yang kita belajar. Jadi, kita kena tahu sukatan mata pelajaran, fakta-fakta yang kita kena kuasai dalam uh, uh, topik uh, semester ketiga ini. Okey, kata tugas soalan, bentuk soalan nanti cikgu akan uh, akan huraikan lebih lanjut lagi. Okey. L adalah membuat latihan. Jadi berpandukan kepada nota-nota uh, yang kita ada kita kena buat latihan, tulis semula fakta dan akhir sekali uji di mana kita guna balik semula uh, kertas-kertas soalan ataupun soalan-soalan yang telah diberikan itu tanpa melihat nota kita menulis semula fakta-fakta yang uh, kita telah uh, kuasai dan kita okay. cuba jawab tanpa melihat nota. Jadi kita tengok teknik menjawab soalan untuk bahagian A ini sebab apa kita kena tahu keseluruhan sukatan mata pelajaran sebab untuk topik ini aa, kita menguasai ke semua keempat-empat topik. Jadi sebab tu kita kena mengetahui ingat semua sukatan mata pelajaran dan fakta yang ada dalam kita punya sukatan. Jadi kita tengok strategi menjawab. Yang pertama adalah okay, setiap jawapan mesti ditulis pembuka jawapan. Jadi jangan lupa bahawa setiap soalan, setiap jawapan sebelum menulis kena tulis dulu pembuka jawapan. Setiap mm -hmm. fakta jawapan perlu diasingkan daripada huraian. Bermakna nampakkan perbezaan mana fakta, mana huraian. Mm -hmm. Okay? Dan yang ketiga, setiap jawapan mesti mengandungi fakta, huraian dan juga dan contoh. contoh. Okey. Dan yang keempat, jawapan boleh ditulis dalam bentuk poin nombor, okey, abjad ataupun huruf. Dan yang kelima, menggariskan kata kunci dan juga kata tugas soalan. Mm -hmm. Yang keenam, pelajar boleh menjawab ikut peruntukan markah. Kalau 6, jawab 6 markah. Kalau 10, jawab 10 markah. Mm. Okey, yang ketujuh ...menyertakan raja dan jadual untuk menyokong jawapan. Kalau uh, soalan meminta melukis gambar raja, bermakna pelajar mesti lukis gambar raja. Mm -hmm. Dan yang ke-8, okay, raja dan jadual perlulah dilukis dan dilabelkan dengan kemas. Jadi ini adalah strategi untuk menjawab. Okay. Mm -hmm. Jadi cikgu terangkan juga kepada pelajar-pelajar arah soalan yang ada dalam... Uh, ...kertas uh, pengajian perniagaan ini. Jadi, kita mm. ada tiga okay, arah soalan. Rendah, sederhana dan tinggi. Okay, kalau kita lihat di sini, okay, kata tugas soalan... ...untuk arah serendah, nyatakan senaraikan berikan. Mm -mm. Di mana elemen dalam jawapan hanyalah memberikan fakta sahaja. Okay, untuk arah sederhana... Okay, kata tugasnya huraikan. Okey, huraikan bermakna ada dua elemen yang perlu ada dalam jawapan iaitu fakta dan huraian. huraian. Okey, atau contoh yang sesuai. Dan untuk aras tinggi, okey, kata tugas jelaskan dan terangkan. Okey, jadi untuk aras tinggi ini ada tiga elemen yang perlu ada dalam jawapan pelajar iaitu fakta, huraian dan contoh. Jadi ini adalah arah soalan yang perlu pelajar ketahui, okay, sebelum pelajar aa, mula menjawab soalan dan juga aa, dalam membuat latihan dan juga ujian. Okey, kita lihat satu persatu bagaimana cikgu nak tunjukkan contoh soalan dan juga cadangan jawapan mengikut arah soalan itu tadi. Okey. Okey, bagi kata tugas senaraikan, nyatakan, berikan. Okay. seperti mana yang cikgu dah nyatakan tadi bahawa elemen yang perlu ada dalam uh, soalan nyatakan, berikan dan juga uh, senaraikan hanyalah fakta sahaja. Tetapi dalam struktur soalan pelajar-pelajar, okay, pelajar kena mengetahui ada empat elemen yang penting iaitu kata tugas, bilangan fakta, situasi dan juga kata kunci soalan. Okey. Jadi untuk soalan ini, contoh soalan nyatakan empat elemen rancangan organisasi dalam uh, rancangan perniagaan bagi pengilang pakaian. Okey, dekat sini, okey, nyatakan adalah kata tugas soalan. Okey. Empat adalah bilangan fakta yang dikehendaki oleh ah ha, uh, uh, so, uh, soalan. soalan okay? Mm -mm. fakta yang perlu diberikan dan uh, elemen rancangan organisasi adalah kata kunci bahawa soalan ini daripada uh, topik uh, rancangan perniagaan dan pengilang pakaian adalah situasi bermakna dalam jawapan mesti ada uh, ditulis pengilang pakaian mm -mm. Okay. empat markah tadi empat markah eh jadi cadangan jawapan uh, sebegini bermakna kita tulis uh, pembuka jawapan dulu empat elemen rancangan organisasi dalam rancangan perniagaan bagi pengilang pakaian ialah okey satu struktur organisasi perniagaan membuat pakaian satu markah yang kedua matlamat dan or, dan strategi organisasi membuat pakaian satu maka. okey senarai kaki tangan pengurusan beserta gaji dan bilangan serta status satu markah uh -huh. dan yang keempat senarai butiran lengkap jawatan berserta kelayakan akademik dan kemahiran satu markah jadi peruntukannya adalah satu fakta satu markah okey uh -huh. mana-mana empat yang pertama Okey, tiada huraian diperlukan sebab kata tugasnya senaraikan, nyatakan dan berikan, berikan. sahaja. Okey, kita tengok. Kata tugas yang kedua untuk aras yang kedua yang sederhana mm. iaitu huraikan. Jadi kalau kita tengok soalan huraikan dua sumber modal formal dalam bentuk pinjaman yang boleh diperolehi oleh seorang usahawan. Makanya empat juga. Hmm. Mm Okey, kita tengok cadangan jawapan. Okey, cadangan jawapan. Okey, dua sumber modal formal dalam bentuk pinjaman yang boleh diperolehi seseorang usahawan ialah okey. Jangan lupa pembuka jawapan. Okey, pertama, pinjaman daripada kerajaan. Satu maka untuk fakta. Diperoleh daripada agensi kerajaan seperti MARA, TEKUN, Bank SME, okey, MECD dan lain-lain. Satu maka untuk huraian fakta pinjaman hmm. daripada kerajaan. kerajaan. Okey. Fakta kedua, overdraft. Satu maka, Okey, huraiannya. Okey, satu kemudahan jangka pendek yang disediakan oleh bank perdagangan di mana seseorang pelanggan yang mempunyai akaun semasa dibenarkan mengeluarkan wang melebihi baki yang ada di dalam akaun setakat had yang telah ditetapkan. Tetapkan. Jadi dua yang pertama ataupun jawapan yang ditulis dua pertama akan dapat markah. okay satu fakta satu markah, satu huraian satu, satu markah. markah. Jadi darat dua um, jadi dua fakta, empat empat markah. markah. Tapi kan cikgu, mm -hmm. saya nak tanya juga anda kata pelajar terlupa untuk uh, memberi uh, orang kata Contoh eh maafkan saya terlupa untuk memberikan huraian. huraian. Ha mereka hanya memberikan contoh sahaja je. Hmm. Boleh ke cikgu ataupun markah dia akan kurang? Ah ha, boleh. Kalau kalau kata tu, uh, tugas soalan huraian, pelajar dia tak bagi huraian kan? Dia Aha. hanya memberi contoh terus dia beri contoh. Jadi kita boleh dapat markah lagi. Ha, pelajar hmm. masih lagi boleh dapat markah sekiranya contoh itu relevan sesuai dengan fakta yang hendak dihuraikan. Hmm. Ha jadi tak ada masalah. Boleh kita Terima okay, Kita tengok kata tugas Ataupun aras soalan yang ketiga Yang tinggi Iaitu terangkan dan jelaskan Ada tiga elemen hmm. yang perlu ada dalam Kata tugas Terangkan dan jelaskan ini Iaitu fakta, huraian dan contoh okay, Jadi kita tengok contoh soalan okay, Terangkan dua pendekatan tindakan beretika Sesebuah organisasi perniagaan ha, Enam maka Fajar ha, nak cuba jawab tak? dan okay. ya, mesti ah, siapa boleh jawab okey okay. ah, okay. okey mari kita tengok cadangan jawapan okey okey kita tengok cadangan jawapan okey uh -huh. untuk soalan ini dua pendekatan tindakan beretika sesebuah uh, organisasi perniagaan ialah uh -huh. okay pendekatan keadilan pembuatan keputusan yang berasaskan kesamarataan kepada setiap individu dalam sesuatu kelompok manusia Okey. Itu adalah huraian pertama. Okey. Huraian kedua, keputusan dan gelagat beretika dinilai dari segi keadilan semasa mengagihkan kos dan faedah. Dan contoh, contohnya, kena tulis contohnya ataupun pelajar boleh tulislah C1 boleh juga. Okey. Pekerja lelaki dan wanita tidak harus menerima gaji yang berlainan jika mereka melakukan kerja yang sama. Ini contoh cadangan jawapan bagaimana nak jawab soalan terangkan. Okay, mesti ada fakta, ada huraian dan ada contoh. Okay, ini pendekatan yang kedua ataupun fakta kedua. Kita tengok pendekatan hak moral satu maka huraiannya. Okay, menggariskan bahawa setiap individu mempunyai hak asasi dan kebebasan yang tidak boleh dicabuli oleh keputusan yang dibuat seseorang individu, satu maka. Okay, huraian kedua, keputusan beretika adalah langkah yang terbaik diambil untuk mengekalkan hak-hak setiap individu yang terlibat satu maka dan kita bagi satu contoh iaitu contohnya seseorang majikan perlu menghormati hak pekerja walaupun bertentangan dengan keperluan majikan untuk melihat pekerja-pekerja lebih cenderung dan lebih proaktif. Hmm. Jadi kalau tengok uh, contoh jawapan ini hmm. bermakna huraian contoh okey untuk ini enam markah bermakna huraian ni satu dah cukup. Mm -hmm. Sebab ada dua fakta kan. Jadi dua huraian dan dua contoh. contoh. Ha, jadi ini cikgu bagi ekstralah huraian. Mm -hmm. Cuma cikgu nak tunjukkan bahawa ayat huraian itu mestilah ayat yang lengkap. Tak boleh ditulis atau pendek-pendek um, uh, ataupun mm. uh, tidak sampai maksudnya. Jadi hura huraian itu mestilah lengkap. lengkap. Okey, kita tengok satu lagi. Cikgu nak tunjukkan soalan contoh perbezaan. Untuk perbezaan ni soalan contoh untuk soalan perbezaan. Berikan perbezaan antara perniagaan dengan usahawan dari aspek matlamat dan skala perniagaan. Empat markah. Okey, macam mana nak jawab soalan perbezaan ni pelajar-pelajar, okey? Jadi yang penting yang perlu ada dalam soalan perbezaan adalah aspek itu. Yang perlu ditulis oleh pelajar. pelajar. Ha, jangan lupa aspek mm -hmm. itu kerana bila perbezaan kita nak melihat apakah yang kita bezakan? Aspek apa ataupun dimensi apa? okay? Untuk contoh jawapan mm -hmm. soalan ini tadi, jadi dia minta perbezaan peniaga dengan usahawan dari aspek matlamat dan juga skala perniaga per Niagaan. Jadi, mm -mm. dia dah berikan ha, dalam soalan uh, apakah aspek yang nak dibezakan. Mm -mm. Jadi, kita nak bezakan yang pertama sekali daripada segi matlamat iaitu usahawan mementingkan keuntungan di samping mengutamakan sumbangan dan hikmat, hikmat kepada masyarakat, masyarakat dan negara. Mm -hmm. Okey, peniaga pula daripada segi perbezaan matlamatnya untuk mendapatkan keuntungan bagi menyara diri sendiri dan keluarga serta mengamalkan falsafah cukup makan okey tanpa mengambil kira sumbangan kepada masyarakat, masyarakat dan negara. Mm -hmm. Okey, itu perbezaan yang pertama. Mm -hmm. Perbezaan dan yang kedua kita nak lihat daripada skala perniagaan di mana okay, usahawan okay, di peringkat awal hanya berskala kecil tetapi sentiasa mencari peluang untuk mengembangkan perniagaan. Skala kepada yang lebih besar. Jadi mengembangkan perniagaan ini. Okay, dan untuk peniaga berskala kecil dan kurang okay, berupaya untuk mengembangkan perniagaan. Satu maka. Jadi untuk soalan perbezaan, okay, satu, dua, tiga, empat. Jadi empat maka okay, yeah. untuk soalan perbezaan. perbezaan. Begitu juga kalau soalan perbandingan. Okay, perbandingan hmm. dan perbezaan lebih kuranglah dia punya uh, cara menjawab soalan. Jadi yang hmm. penting adalah aspek dimensi Baik. yang perlu di... Ah, yang perlu ditekankan lah di, di situ. Cikgu, kan? di situ. Uh, dan mungkin cara selamat untuk menjawab bagi soalan perbezaan yeah. ataupun perbandingan ini ialah dengan membuat kotak. Cikgu yeah, kan? betul, Supaya yeah. pemeriksa pun lebih senang untuk menandai. Mm -hmm. Baik Cikgu, selesai kita di bahagian A untuk esay struktur. Mm -hmm. uh, banyak yang telah Cikgu memberi penekanan dan juga kongsikan tips uh, ataupun cara uh, yang terbaik untuk menjawab. Kita berhenti berhati seketika. kita kembali selepas ini untuk lebih banyak perkongsian ilmu daripada Cikgu Azmatun. Jangan ke mana-mana, hanya di Susas STPM 2021. Dide TV KPM Dide TV KPM Baik, kembali kita dalam sukses STPM 2021 di mana hari ini kita akan belajar mata pelajaran pengajian perniagaan kertas 3 dan kepada pelajar semua, kita dah masuk segmen bahagian B iaitu kajian kes. Apa pula yang dimasukkan dengan kajian kes ini dan bagaimana cara yang terbaik untuk pelajar menjawab soalan yang berkaitan. Jadi, ayuh kita tanya kepada guru kita yang berpengalaman, Cikgu Azmatun. Silakan Cikgu. Terima kasih, Mira. Assalamualaikum. Ah, okay, kita jumpa lagi untuk kita punya bahagian soalan seterusnya iaitu mm -hmm. bahagian B. Okey, mm -hmm. jadi untuk bahagian B ini kita nak uh, lihat pula kepada bagaimana kita nak menjawab soalan kajian kes dan juga nanti soalan nombor 12 dan nombor 13. Jadi kita tengok dulu macam mana strategi untuk kita nak jawab soalan kajian kes dalam bahagian mm -hmm. B ini. Mm -hmm. Jadi, ya, cikgu nak memperkenalkan teknik ataupun bagaimana uh, pelajar boleh mengingat langkah menjawab soalan kajian kes menggunakan teknik SB SPBJ BJ ha, ataupun saya pasti boleh jawab okey hmm. ada empat langkah yang boleh pelajar-pelajar uh, uh, gunakan untuk menjawab soalan uh, kajian kes ah ha, bila buat latihan ke buat ujian sendiri kat rumah ke okay? jadi yang pertama sekali adalah kena baca soalan uh, tu S saya okay? s untuk soalan ya yeah. baca soalan Case dulu, jangan baca petikan dulu. Ha, mm -hmm. Kalau case uh, ni kita ada petikan, tak, Mira. Jadi uh, jangan baca petikan dulu, baca soalan dulu. Yang kedua, okay kita uh, P iaitu pasti ataupun mengenal pasti apakah fakta yang ada dalam soalan, fakta apa yang ditanya oleh soalan. Ha, ingat tu pelajar. Mm -hmm. okay? Sebab tu kena kuasai sukatan mata pelajaran, apa yang kita belajar. Okay, dan langkah ketiga B ha, boleh ah iaitu baca petikan kes barulah kita baca setelah kita baca soalan kita kenal pasti fakta kita dah conteng-conteng apa fakta yang nak dikeluarkan okey dalam sukatan yang kita dah belajar okey dan kita barulah kita baca petikan apa yang ada dalam petikan apa yang berkaitan dalam petikan apa fakta yang disebut dalam petikan dan kaitan yang ada dalam kes petikan itu okey dan langkah terakhir barulah kita J, jawab barulah kita tulis jawapan. Mm -hmm. Jadi supaya kita tidak orang kata kalut ataupun jawapan kita itu nampak tersusun jadi kita boleh gunakan empat langkah ini. Okey, saya pasti boleh jawab ah uh, SPBJ. Jadi baca soalan, mm -hmm. kenal pasti fakta, okey, baca, baca kes petikai. dan last sekali jawab, baru jawab. Okey. Mm -hmm. okay. Jadi cikgu dah tunjukkan bagaimana struktur pelajar-pelajar boleh menjawab soalan kajian kes ini. Jadi untuk soalan kajian kes, pelajar boleh menjawab dalam bentuk kotak juga. Ha okay. hmm. aa, Di mana pelajar boleh kategorikan fakta, huraian definisi fakta dan juga kaitan kes dekat aa, tepi sekali. Okey. Jadi dalam fakta kena nyatakan fakta berdasarkan pentafsiran atau analisis yang ada dalam aa, petikan soalan ataupun petikan yang diberikan dalam soalan. Okey, markah akan diperuntukkan sebanyak satu markah untuk setiap fakta. Jadi, untuk fakta kita mesti beri definisi. Okey, definisi fakta mesti diberikan atau huraian bagi setiap fakta kita berikan. Okey, sama ada fakta itu fakta umum ataupun fakta khusus. Okay, ayat huraian tu mesti lengkap. Okey, peruntukan markah untuk Uh, fak, uh, huraian ini adalah satu maka juga. Sama macam fakta. Satu maka. Okey, kaitan kes. Okey, ayat. Tulis ayat. Dari kes mengikut kesesuaian fakta. Okay, dan kes yang berkaitan. Jadi, uh, dalam petikan itu, kita akan kaitkan dengan apa fakta yang kita tulis tadi itu. Okay? Jadi, kaitan kes itu mesti ada kaitan dengan fakta. Okay, kaitan kes yang sama boleh digunakan dalam fakta yang berbeza. Maksudnya, Sekiranya fakta pertama kita dah ambil ayat kaitan kes tersebut. Fakta kedua masih lagi berkaitan. Boleh digunakan petikan tersebut untuk fakta kedua. Jadi boleh lagi boleh ditulis dalam kaitan kes fakta kedua dan peruntukan markah, okey. Untuk uh, kaitan kes ini Okey bergantung kepada markah soalan ni eh. kadang-kadang ada dua satu kaitan ada satu okey mm -hmm. okey jadi itu bergantung kepada uh, peruntukan markah okey jadi boleh juga pelajar-pelajar menjawab dalam bentuk esei biasa bermakna kalau tak nak ada juga pelajar-pelajar yang dia mungkin rasa lambat dia nak lukis kotak dia boleh juga menjawab dalam bentuk esei bertulis biasa jadi mengikut flow macam soalan struktur uh, bahagian A tadi fakta huraian contoh kan ha, okey tapi yang ini tak boleh tulis contoh contohlah kita tulis fakta huraian kaitan kes okey untuk soalan okey ini cikgu bahagikan dua contoh soalan hmm. bagaimana menjawab Uh, kes okey petikan kes ni cikgu tak dia sertakan okey ha ini sebagai contoh bagaimana nak memberitahu kepada pelajar bagaimana cara untuk menjawab soalan kes okey jadi untuk soalan yang pertama okey jelaskan ciri-ciri peribadi Florence sebagai usahawan ha bermakna kalau kita tengok soalan itu kita tahu bahawa um, tajuk ataupun fakta yang berkaitan adalah dalam tajuk ke kan hmm. bab satu tadi okay, sebab dia tanya ciri-ciri peribadi usahawan okey 18 maka nampak maka dia banyak jadi maksimum untuk uh, soalan Kes ni maksimum tadi lebih kurang dalam 35 markah untuk soalan kes ya. Okay, ini contoh soalan. Okey yang kedua terangkan kaedah bagi memulakan perniagaan yang paling tepat untuk dilaksanakan oleh Haji Bakar. ini sebenarnya kes yang berbeza-beza ya. Soalan ini cikgu hanya nak menunjukkan bagaimana contoh soalan kepada pelajar-pelajar. Okey -pelajar. jadi kita tengok bagaimana cadangan jawapan. Okey yang pertama tadi okey jangan lupa setiap jawapan pelajar kena tulis uh, pembuka jawapan sebagai uh, uh, nampaklah jawapan itu ditulis dengan baik dibuat perancangan dengan baik okey kita tengok fakta yang pertama iaitu ciri-ciri peribadi usahawan kreatif okey hmm. fakta satu markah kita bagi okey kalau tepat okey huraian mesti beri huraian tentang fakta itu keupayaan untuk menghasilkan produk atau idea baru okay, atau idea yang unik. Okay, satu maka dan kaitan kes. Okay, kaitan kes ni kita ambil daripada petikan. Lah. Mm -hmm. Jadi bila kita ambil daripada petikan, kita kena salin ayat petikan tu dengan lengkap. Jangan salin separuh-separuh. Okay, supaya nanti takut uh, pemeriksa tak jumpa pula kat mm -hmm. mana kita ambil petikan tersebut. Okay, jadi kita ambil memulakan perniagaan dengan mengumpulkan hasil kraf tangan yang sangat berjaya di Malaysia. Bermakna kat sini ayat ini menerangkan tentang ada kaitan dengan kreatif tadi. Mm Okey. -mm. Okey. Okay. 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 Mm -hmm. Beliau telah mencampurkan seramik ke dalam koleksi kraft tangannya kerana permintaan untuk produk yang diperbuat daripada seramik okay, semakin meningkat. Itu satu markah. Okay. Okay. Kita tengok fakta yang kedua. Faktanya inovasi di mana huraiannya perubahan, penambahan atau baharuan produk atau perniagaan sedia ada satu markah. Okey, lepas okay, itu kita bagi ini uh, huraian kaitan kes dia syarikat pernah mempromosikan barangan sehingga ke pusat membeli belah. Yang ini adalah... Hmm, kaitan Titan case yang ada kaitan dengan inovasi. Jadi kita tengok fakta yang ketiga berwawasan atau berpandangan jauh, sentiasa maju ke hadapan dan mempunyai immat lamat. Okey. A uh, Florence menyedari bahawa TMS perlu mempunyai keunikan dalam produknya. Jadi kat sini ada kaitan tentang uh, berwawasan dan berpandangan jauh tadi kan? Hmm. Okey. Fakta yang keempat, inisiatif. Sama juga, berikan huraian. mengambil mm -hmm. tindakan, proaktif, usaha yang tinggi atau bekerja keras. Kes satu maka, kaitan kes, mendapatkan kemahiran dalam pengeluaran seramik. Okey, Jadi semua ini adalah mesti ada kaitan dengan fakta-fakta yang kita uh, berikan uh, untuk uh, jawapan tersebut. Mm -hmm. Okey, nah, Ini yang keenam. Jadi 18 maka, lebih kurang kita ada enam fakta kan? Ada enam, enam huraian murayan. dan enam kaitan kes lebih mm -hmm. kurang ada 18 markah. Maka. Okey. Seterusnya kita tengok pula untuk soalan yang kedua. Kaedah bagi memulakan perniagaan yang paling tepat untuk dilaksanakan oleh Haji Bakar. Ah ha, ini soalan lain sebenarnya. tadi tu kes lain, yang ini dah kes lain. Cikgu ambil contoh yang lain pula. Okey, di mana untuk soalan ini? Okey, ada dua fakta franchise dan memulakan perniagaan. Okey, dekat mana cikgu dapat fakta ni? Sebenarnya fakta ni ada dalam kaitan kes, okey, dalam petikan. Okey, huraian fakta empat maka kaitan kes empat maka huraian fakta untuk kelemahan okey, mana-mana satu. Kalau kita jawab franchise bermakna kita kena bagi huraian kelemahan untuk memulakan perniagaan. Hmm. Kalau kita bagi fakta um, yang tepat ini adalah memulakan perniagaan sendiri hmm. bermakna kelemahan ini kita kena bagi franchise. kelemahan untuk franchise. Akhirnya kita tukar hmm. macam tu sebab uh, kita nak dapatkan yang paling tepat tapi kita kena menyebut apakah kelemahan yang satu lagi kan? Hmm. Dan kaitan kes, okey, bagi huraian fakta kelemahan. Jadi ini 10 markah. 10 markah saja, okey? Okay, jadi cara menjawab dia kita bagikan fakta yang pertama kalau kita memilih memulakan perniagaan francais itu yang paling tepat uh -huh. okay, jadi kita bagilah kebaikan francais huraian pertama okay dan kaitan kes untuk uh, memulakan perniagaan okey okey uh, huraian kedua okey apa dia uh, kebaikan francais di mana franchise mendapat himat sokongan daripada franchiser. Okey, kaitan kes dia, yuran permulaan untuk sistem penyenamaan dan latihan. Okey, itu adalah kaitan dengan bagaimana franchisee itu mendapat sokongan daripada franchiser, mm -hmm. kan? Okey. Dan kebaikan yang ketiga, okey. Dan akhirnya, okey, kita nak ada empat Uh, apa ni untuk kebaikan kan dan akhir sekali kita boleh bagi satu kelemahan untuk mengukuhkan kita untuk uh, fakta uh, memulakan perniagaan tadi. Jadi kita bagi uh, tadi franchise kita pilih franchise jadi kelemahan memulakan perniagaan mm -hmm. sendiri. Okay? Jadi kita bagi satu uh, huraian kelemahan dan kita bagi satu kaitan kes untuk oh. mengukuhkan kita punya Uh, jawapan gitu. Cikgu boleh cikgu case. tukar kepada slide yang tadi ha -ha, sebelum okay, ni cikgu. Yang, yang mana okay. nak tanya saya soalan. Saya ada satu soalan nak tanya kepada cikgu. Apa hmm. yang uh, Mira perasan cikgu bagi setiap contoh jawapan hmm. yang diberi pasti ada kaitan kes yeah. yang ditulis di situ. Hmm. Anda kata pelajar tak tulislah cikgu eh. Mereka hmm. hanya memberikan fakta, huraian tetapi tak tulis perkataan kaitan kes tu. Boleh ke cikgu? Okey, sebenarnya boleh. Mm -mm. Tak ada masalah. Asalkan sekiranya kalau lah mm -hmm. kata tadi macam soalan struktur kita tulis contoh. Kalau mm -hmm. ini kaitan kes, okey sepatutnya kita kena tulis kaitan kes. Tetapi bila pelajar mungkin dia terlupa, tetapi ayat itu mesti ayat yang lengkap. Jadi mungkin kita boleh uh, tahu bahawa mm -hmm. ayat itu adalah ayat uh, daripada petikan kes. Hmm. Ah ha, jadi sebab itu tadi tu cikgu uh, ingatkan bahawa pelajar-pelajar bila menulis tu nampakkan perbandingan mana fakta mana huraian. Hmm. Mana kalau contoh-contoh kalau hmm. kaitan kes ni kaitan kes. Jadi hmm. kalau sekiranya tak tulis pun kaitan kes, maknanya kalau guru ke pemeriksa ke membaca, hmm. dia masih lagi faham. Oh ini adalah ayat kaitan kes. Uh, masih hmm. lagi boleh. Tapi seelok-eloknya yang secantik-cantiknya jawapan, uh, tulislah dekat nah ha, supaya memudahkan uh -uh. kalau guru nak semak latihan ke pemeriksa untuk uh, untuk mem untuk mem semak kertas Menada. ke mm -hmm. kan jadi lebih mudah Wah, okay. wei wow. okay, itu dia penjelasan cikgu tentang kajian kes ni apa sebenarnya kajian kes ni dah faham dan dan juga bagaimana untuk mengaplikasikan kaedah SPBJ. Yeah. Baik cikgu, kalau macam tu kita bentibahaksi ketiga kepada semua pelajar STPM di luar sana jangan kemana-mana untuk lebih banyak pekonsen daripada cikgu Azmatun. Kita kembali selepas ini hanya di Sukses STPM 2021. KPM DD TV KPM Kembali kita dalam sukses STPM 2021. Kali ini di segmen ini Cikgu Azmatun akan memberi fokus ataupun penekanan masih lagi di soalan bahagian B tetapi esei konsep. Apa pula esei konsep tu? Silakan Cikgu. Ya, terima kasih. Laura semua belajar di luar sana harap-harap masih kekal setia menonton cikgu dan juga Mira kat sini eh okay, cikgu. jadi cikgu nak sambung okay, kita punya a untuk teknik menjawab soalan kita bahagian B lagi tapi untuk esay konsep iaitu soalan nombor 12 dan nombor 13 kat ini kat sini kita boleh guna kaedah FHC ah hmm. fakta huraian contoh tadi ILU tak Lepas tu SPBJ, lepas tu kita guna uh, FSC FHC uh, ha, untuk kaedah menjawab uh, soalan uh, esei konsep ini. Mm -hmm. Okey, jadi pelajar-pelajar kita tengok terus. Sebenarnya tak ada perbezaan untuk esei struktur dan esei konsep ni. Berbezanya adalah Markah dia sebenarnya. Daripada segi teknik, uh, kata tugas soalan, uh, uh, sama sahaja. Okay, cara menjawab, itu sama saja. Yang berbeza adalah kalau asset struktur tadi, mungkin satu huraian saja untuk fakta tetapi untuk esei konsep ni mungkin memerlukan dua tiga uh, huraian dan juga mesti berikan contoh okey sebab uh, untuk um, soalan esei struktur ini Sesuatu konsep ini, bahagian B ini uh, dia arasnya aras tinggi. Jadi kata tugas soalannya biasanya jelaskan, terangkan, okay? Kalau kita lihat pada contoh-contoh soalan, jadi kita tengok terus kepada contoh soalan, okay? Jadi contoh soalan terangkan atau jelaskan sebab dia melibatkan muka yang banyak, jadi dia memang uh, kata tugasnya terangkan, jelaskan. Okey. Yang pertama kita tengok terangkan proses merealisasikan idea. Okey. Ini maka 18 maka. Okey. Mm -hmm. Ah panjang apa ah, panjang. Panjanglah kan uh -huh. jawabannya. Jadi kita tengok maka banyak memang panjanglah. Jadi kita tahu bahawa proses merealisasikan idea, okey, dia tak bagi kita 5 ke 6 ke, dia bagi secara umum saja kan. Jadi proses merealisasikan idea. Jadi di sini kita mesti Kata tugas soalan terangkan tadi kita dah tahu Cikgu dah ajar bagaimana Kata tugas terangkan jelaskan Mesti ada tiga elemen iaitu fakta huraian dan contoh okay, Jadi untuk um, kita nak bagi apa faktanya okay, Jadi kita belajar dalam sukatan mata pelajaran Kita okay, di mana uh, proses merealisasikan idea Ada tujuh mm -hmm. uh, proses kan? Jadi kita nak kena huraikan Ketujuh tujuh proses ini sebab dia tak nyatakan berapa kan lima ke enam ke jadi kita kena bagi semualah lah hmm. pemahaman kita kita kena bagi semua ketujuh tujuh jadi untuk peruntukan markah, satu fakta satu markah bermakna ada tujuh fakta kita ada tujuh markah. Okey, satu huraian, satu markah. Jadi kita ada tujuh fakta, kita ada tujuh markah. Dan setiap satu contoh kita akan bagi tujuh markah juga sebab ada tujuh fakta, tujuh contoh lah kan. Mm -hmm. Okey, jadi untuk jumlah ada 21 tapi dia nak 18. Jadi kalau kita boleh memberikan lengkap begini 21 markah bermakna maksimum kita akan dapat 18 markah lah. Hmm. Okey, ini adalah bagaimana kita membuat perancangan peruntukan kita nak tahu berapa macam mana kita nak dapat maksimum markah. Bermakna uh, walaupun kita tengok 18 kita jangan skip di mana-mana eh. Jangan kata oh uh, tak bagi contoh ke apa kita kena bagi juga ke uh, ketiga-tiga elemen tersebut. Jadi kita uh, cikgu tunjukkan bagaimana cadangan jawapan yang baik untuk pelajar-pelajar boleh jawab. Okey soalan ini proses merealisasikan idea. So tahap pertama adalah tahap idea iaitu um, bagi huraian idea dijana, dikumpul dan disenaraikan. So cukup satu huraian untuk uh, memadai untuk soalan ini sebab kita ada tujuh fakta. Jadi kita nak bagi tujuh huraian dan tujuh contoh saja. Jadi tak perlu beri banyak huraian. Okay? Dan kita bagi satu contoh yang berkaitan di mana setahap idea adalah sumber utama idea termasuk sumber dalaman dan sumber luaran seperti pekerja, pelanggan, pesaing, pengedar, pembekal dan lain-lain. Mm Okey. -hmm. Okay. okay. Uh, untuk fakta kedua iaitu tahap menapis idea, kita dapat satu markah untuk fakta. Jadi, kita bagi satu huraian iaitu tahap menapis idea merupakan idea-idea yang menjanjikan kejayaan dikenal pasti dan idea-idea yang kurang praktik digugurkan. Contoh kaedah penilaian yang digunakan dalam peringkat ini ialah senarai penilaian sistematik pasaran apabila setiap idea baru dinyatakan dalam bentuk nilai utama, merit dan faedah-faedah usaha menyediakan senarai semak dan mengandungi semua aspek penilaian satu maka okey mm -hmm. begitu juga untuk aa, tahap ketiga ataupun proses ketiga bagikan fakta bagikan huraian berikan contoh mm -hmm. aa, kan ha okey tahap keempat iaitu menguji konsep kita bagikan huraian apa tu maksud menguji konsep dan kita bagikan contoh yang mm -hmm. bersesuaian dengan soalan Okey, soalan pula dengan fakta okey mm -hmm. uh, sebenarnya kalau soalan langkah-langkah ni mm -hmm. seelok-eloknya pelajar mesti berikan contoh yang ada kaitan daripada langkah pertama tadi sehinggalah langkah terakhir ah mm -hmm. uh, itu lebih nampak uh, pemahaman pelajar mm -hmm. itu ah uh, dia memang faham tentang langkah-langkah proses tersebut okey uh, ni fakta kelima okey berikan huraian berikan contoh Okey, fakta 6 berikan satu huraian, berikan satu contoh. Okey. dan tahap ketujuh, ah tahap terakhir iaitu tahap mengkomersialkan produk, bagi satu huraian untuk mengkomersialkan tahap mengkomersialkan dan bagi satu contoh yang bersesuaian. Sebab tu kalau boleh berkaitan jadi lebih cantik flow jawapan itu kan. Uh -huh. jadi kita peruntukkan tadi satu fakta, satu markah satu huraian satu maka satu, satu, contoh, contoh satu maka jadi kita ada tujuh mm -hmm. fakta kita okay, darat dengan tujuh kita ada 21 maka kan mm -hmm. tapi kita nak maksimum 18, belas maka mm -hmm. aja jadi bila kita bagi komplit ni bermakna kita boleh dapatlah 18 maka okey wow. maka penuh tadi mm -hmm. kan jadi ini panduan pemakaan soalan proses atau langkah okey cikgu tunjukkan kalau keadaannya ataupun situasi yang pertama okey Okey, Uh, langkah satu betul, dua betul, tiga betul, empat betul, lima betul. Jadi semua betul lah. Mm -hmm. ha, tak ada masalah, tak ada isu kat situ. Okey, keadaan kedua. Langkah satu betul. Tiba-tiba langkah dua tak ingat. Tinggalkan mm -hmm. saja. Uh, langkah tiga, tulis langkah tiga. Betul, empat betul, lima betul. Jadi kita akan hilang makam dekat langkah kedua je kan. Mm -hmm. Okey, untuk yang ketiga. Okey, langkah satu betul. Langkah tiga, empat, lima. So kita dah skip dua tadi kan. Mm -hmm. Sepatutnya... Bila kita tak ingat, kita jangan tulis apa-apa, jangan skip ke atas kan? Jadi kita biarkan je. Jadi kita akan dapat satu je langkah. Okey, untuk yang keadaan keempat, langkah satu kita tak tulis. Hmm. Terus dua, tiga, empat, lima. Jadi semua tak ada makah. Okay. Hmm. Ha, untuk keadaan kelima. Langkah satu betul, langkah tiga salah. Ini terbalik. Tiga uh -huh. dengan dua terbalik kan. Langkah dua sepatutnya sini dua, sini tiga. Tapi kita tulis sini dua, sini tiga. Empat, lima. Jadi kita akan hilang markah untuk uh, langkah ketiga dengan langkah kedua. Okay. Jadi ini adalah bagaimana panduan, uh, bagaimana um, proses tadi. Uh -huh. okay. Jadi uh, kita dah sampai dekat uh, akhir segmen kita ini uh -huh. kan. Jadi kita, cikgu mem... mem Merumuskan balik semula bagaimana cikgu boleh memberikan tips, okay, pembelajaran kepada kamu bagaimana mendapatkan maka yang maksimum untuk pengajian perniagaan kertas tiga ini. Okay, yang pertama sekali, uh, kena buat perancangan. Okay. Yang kedua, menjawab mengikut... Kehendak dan juga kata kunci soalan. soalan. Ha, jadi tadi cikgu dah sebutkan kata kunci soalan, dah tahu kan uh, uh, apa itu kehendak soalan. Jadi sebab itu kena menguasai uh, silibus mata pelajaran itu tadi. Yang ketiga, menjawab kedua-dua bahagian. Ha, Mira dah tanya soalan tadi kan, kena hmm. jawab dua-dua. Kalau tidak, jawab satu saja tak mencukupi markah untuk dapat A. Hmm. Ha, tidak mengulang fakta ketiga menulis rayaan bermakna? Uh, kalau perkataan fakta itu kita tak ulang dalam huraian okay? kalau tadi fakta kreatif so kita tak ulang kreatif sekali lagi kita perlu mendefinisikan mm -hmm. okay? Okay, dan memberikan huraian yang lengkap berserta contoh mengikut wajaran markah okey ni apa apakah tindakan calon yang boleh calon yang uh, kata gunakan dalam uh, sesi pembelajaran Elakkan kebersediaan untuk menghadapi peperiksaan pada saat akhir. Hmm. Okay, yang kedua, calon perlu mengingat fakta tadi. Ha, kena ingat fakta setiap topik. Yang ketiga, perlu memahami setiap konsep bagi fakta yang telah uh, diingati tadi. Hmm. Ha, dan tahu cara untuk jawab soalan AC struktur, AC kajian kes, AC konsep. Hmm. Dan yang akhir sekali, mesti bijak urus masa dalam... Dewan Perperiksaan supaya kita tak terkurang tak tak orang kata tak, tak cukup, cukup masa, masa lah. untuk jawab kan okey jadi itulah dia nampak okey marilah kita membina sejarah kejayaan bersama yeah. okey marilah kita kasih. membina sejarah kejayaan bersama terima kasih cikgu azmatun atas perkongsian ilmu yang sangat banyak dan juga tip yang banyak daripada cikgu kepada pelajar-pelajar ataupun calon STPM khususnya yang mengambil mata pelajaran pengajian perniagaan kertas tinggi ini terima kasih kasih banyak-banyak Cikgu Sama -sama, atas pembahasan ilmu pada hari ini. Terima ya. kasih juga kepada semua calon STPM yang menonton sehingga ke penghujung rancangan. Diharapkan segala ilmu yang Cikgu beri ini memberi manfaat kepada anda terutama sekali ketika anda menjawab di dalam Dewan Peperiksaan. Kita jumpa lagi Cikgu. InsyaAllah. Ya Mira, terima kasih. Kita jumpa lagi kepada semua uh, hanya di slot sukses STPM 2021. Assalamualaikum dan salam sejahtera.